20 kluster melibatkan sektor pendidikan direkodkan sejak 20 Mac hingga semalam. Kluster Paloh Rambai di Kelantan merekodkan jumlah paling ramai positif COVID-19. Jelas Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adham Baba, jangkitan berlaku melalui rakan sekerja atau kontak sosial. Petugas Pejabat Kesihatan Daerah PKD akan membuat penilaian risiko dan penilaian kesihatan. Seterusnya menasihatkan penutupan sekolah sekiranya terdapat kes COVID-19 di sekolah. Apabila terdapat kes positif dilaporkan kepada Pejabat Kesihatan Daerah di sektor pendidikan, sama ada melibatkan kalangan anak murid, guru, pekerja di sekolah, pasukan kesihatan akan digerakkan untuk membuat siasatan kes atau kluster. Pengesanan kes dan kontak menyelia pihak sekolah dalam menjalankan pembersihan dan disinfeksi. Pihak Pejabat Kesihatan Daerah akan membuat risk assessment ataupun penilaian risiko dan juga health assessment ataupun penilaian kesihatan secara menyeluruh bagi memastikan pengurusan kes dan kluster dapat dijalankan dengan sebaik mungkin